Hello guys, you laugh us. Ni siyam kui kan bong nawa ye buni. Bunu itu salaf na wah kui so. Hello. Wow, tikong lembang, wow. Hi guys, tikong lembang. Adi, kalau ini pun sebut ko. Kayak gani, kem boys. Mabar ya libun sebut kai pulung mabar lem nao. Apa? Yo Wong. Yo Wong. Mabar ya bini. Anu aso. Ang bangka. Oke, gelayam Wong hatai kau ni tu. Kau tu tu Wong lebih ni, kau mendo kau. Yo Wong, bantu tuk senangkai Wong ni tu, ye buning ni. Bela yang Wong kau ni tu, lentu kuah. Alangkah teruk kenahu ngam alam eh ade. Tuk ni keten kom tu sawu bong, ade ye buning teruk kentum kuah nela. Tahu, untuk tahu bio. Ayo. Siapa? Uy, saya akan goang sok, nak koyak bunyi ni dah. Adik, nak koyak bunyi ni. Isi ya bu ni.